Oke, halo guys, salam sejahtera. Info kali ini yang saya mau kongsi kepada Anda yang memang mengejutkan rakyat Malaysia selepas ini diumumkan. Perdana Menteri belum lagi ada calon. Firasat saya lah, kalau saya mungkin pencalonan Perdana Menteri mungkin ditangguhkan. Baca PRU15, BN tak namakan siapapun calon Perdana Menteri. Kuala Lumpur masuk hari ketiga penentuan siapa akan menjadi Perdana Menteri ke-10 yang memerlukan Pakatan Harapan, PH dan Perikatan Nasional PN mendapatkan sokongan ahli parlimen lain. Ada perkembangan terbaru dikatakan berlaku dalam kalangan Wakil Rakyat Barisan Nasional BN. Bah difahamkan, 30 ahli parlimen BN dikatakan hampir mencapai kata sepakat untuk tidak menamakan mana-mana pemimpin daripada PH atau PN sebagai Perdana Menteri. Jika belum lagi ditetapkan siapa Perdana Menteri ke-10 Malaysia hari ini, akan ditangguh dan mungkin juga Ismail Sabri akan menjadi Perdana Menteri sekali lagi. Mungkin. Mereka di sebaliknya bersetuju mempersembah cadangan kepada Yang di-Pertuan Agong hari ini supaya fungsi kerajaan sementara yang sedang berjalan diteruskan dalam satu tempo tertentu sehingga sebuah kerajaan baru dibentuk kelak. Sumber parti itu memaklumkan semua ahli parlimen BN dijadual menandatangani satu akuan bersumpah SD pagi ini bagi menzahirkan cadangan itu untuk dipersembah kepada Agong sebelum jam 2 petang ini. Saingan untuk menjadi Perdana Menteri ke-10 terserah kepada pengerusi PH Datuk Seri Anwar Ibrahim dan pengerusi PN Tan Sri Muhyiddin Yassin. Pada PRU15, PH memperolehi 82 kerusi parlimen, manakala PN pula mendapat 73 kerusi. Untuk menubuhkan kerajaan, sebuah parti atau gabungan parti perlu mendapat majoriti mudah sokongan 112 ahli parlimen daripada 222 kerusi di Dewan Rakyat. Persoalan itu bagaimanapun akan terungkai pagi ini apabila ahli parlimen BN dan PH dilaporkan menghadiri majlis yang dikatakan untuk menandatangani SD menyokong pengerusi PH Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Katanya kesepakatan itu selepas BN tidak mempunyai jumlah ahli parlimen mencukupi untuk membentuk kerajaan. Namun sekadar suasana politik tak menentu juga memaksa fungsi sebuah kerajaan sementara diteruskan, khususnya dengan menjamin kelancaran urusan parlimen dan pentadbiran kerajaan. BN tak boleh menawarkan sebarang rundingan dengan mana-mana gabungan membentuk kerajaan BN parti yang kalah dan bilangannya kecil. Gabungan yang menang seharusnya berunding mencari jumlah sokongan dari parti lain untuk membentuk kerajaan, katanya. Semalam media melaporkan Al Sultan Abdullah Ria Atuddin Al Mustafa Billah Shah berkenang
berkenan untuk melanjutkan tempo masa tuap selama 24 jam lagi kepada parti politik untuk membentuk kerajaan yang sepatutnya sehingga jam 2 petang semalam. Selaras lanjutan itu, parti politik memiliki lebih masa untuk merindungi merindungi merundungi merunding pembentukan kerajaan pasca pilihan raya umum ke-15 PRU-15 sekaligus memakan seorang ahli Dewan Rakyat yang mendapat kepercayaan majoriti untuk menjadi calon Perdana Menteri ke-10. Ditanya sama ada tempo masa ditetapkan dalam SD bagi meneruskan cadangan fungsi kerajaan sementara. Sumber berkenaan memberitahu ia seelok-eloknya sehingga sebuah kerajaan baharu dibentuk. Tokmat timbalan pengurusi BN Datu Sri Ahmad Hassan pun sudah nyata hasrat untuk BN membantu teruskan fungsi kerajaan sementara ketika waktu peralihan pasca PRU ini sebahagian usaha tak mau lagi kebuntuan politik seperti ini berterusan katanya. Kami BN menerima keputusan rakyat yang menolak BN, maka kami bersedia menjadi pembangkang yang bertanggung jawab. Check and balance kerajaan baru. Pertemuan ahli parlimen, BN dan PIT semalam menemui jalan buntu selepas tiada sebarang SD tanda tangani bagi menyokong pencalonan pengerusi PH Datu Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri.